Assalamualaikum dan selamat petang. Sekali lagi kita bertemu. Kali ini cikgu nak tunjukkan bagaimana nak buat soalan daripada latihan intensif 9.3. Itu soalan nombor 1. Pelajar di sebelah menunjukkan segitiga ABC. Diberi luas segitiga ABC ialah 18. Okey, luas seluruh ni 18 cm kuasa 2. Dan sin theta ialah 2/3. Di sini ada theta. Jadi nilai sin theta adalah 2/3. Cari panjang untuk A, panjang AC. Kita nak tahu untuk soalan A, apakah panjang AC. Jadi kita apa formula yang terlibat untuk ni untuk luas. Pertamanya, luas ialah 1/2 AB sin C. Okey. Jadi dalam kes ni kita dah tahu sudut nilai sudut tu, walaupun kita tak boleh tak tahu, tapi sebenarnya kita kalau kita tak tahu, kita tekan saja shift sin untuk 2/3 yang pun nilai sudut. Tetapi untuk menggunakannya, kita boleh gunakan dalam bentuk 2/3 saja. Okey. Jadi dalam kes ini kita nak guna macam mana? Kita kata 1/2 darab 9 ialah 3 tambah 6. Okay, so nilai A ialah panjang BC, nilai B ialah nilai AC. Okay, darab dengan sin theta sama dengan 18. Okay, jadi bagaimana nak menggunakan ni? Sin theta ni kita gantikan sebagai 2/3. Bukan nilai sin 2/3 ya. Okay, nilai the seluruh itu, nilai seluruh sin theta itu 2/3. Jadi apa kita buat untuk tahu nilai AC ni? 1/2 darab 9 darab 2/3. Okay, dari kes ni kita boleh dapat pecahan yang tepat. Darab 9 darab 2/3. So kita dapat 3. Jadi yang dapat dalam kes ni ialah 3 AC sama dengan 18. Jadi nilai AC ialah 18 bahagi 3, iaitu 6 cm panjang keluas. Okey, seterusnya, berapakah luas segitiga ABD? Okey, jadi seluruh rajah kita dapat jadi 18. Jadi dalam kes ini ABD ni sendiri macam tak ada maklumat je. Okey, kita tahu sinilah 6 cm. Okey. Jadi bagaimana kita nak mengira? Jadi apa kita buat? Kita kira A, B, A, C, D. Jadi kita kira luas A, C, D. Luas A, C, D ialah 1/2 darab 6, iaitu menggunakan formula ni, darab 6 lagi, iaitu panjang C, D dan C, A, dan darab sin theta. Jadi 1/2 darab 6 darab 6 darab 2/3. So kita dapat luas ACD iaitu 1/2 darab 6 darab 6 darab 2/3, dapat 12. Jadi luas ACD ialah 12 cm kuasa 2. Jadi luas ABD adalah luas semua, iaitu 18 tolak 12. So dapat 6 cm kuasa 2. Jadi itulah luas untuk ABD. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung terus latihan intensif 9.3 dengan soalan nombor 2. Sebuah pentagon sekata mempunyai panjang sisi 5 cm, cari luas pentagon sekata itu. Apakah formula luas bagi segi? Kita tak ada formula luas bagi pentagon, kita ada luas bagi segitiga. Jadi formula luas segitiga adalah 1/2 AB sin C, ataupun kalau kita gunakan Heron formula, kalau kita ada panjang sisi kesemuanya, kita kata luas adalah punca kuasa 2 bagi S, S tolak A, S tolak B dan S tolak C. Jadi bagaimana kita nak gunakan
Alright, jadi ini dikata pentagon sekata. Kalau pentagon sekata, kita tahu sudut-sudut di sini. Untuk yang tak tahu, cikgu tolong kirakan, iaitu setiap sudut ini, sebabkan dia ada 5, ada formula dia, iaitu formula ialah n tolak 2 darab 180 bahagi n. Itu untuk nilai satu sudut. Jadi dalam kes ini dah 5, 5 tolak 2 darab 180, nanti kita bahagi 5, kita dapat 3 darab 180 per 5, kita akan dapat 108. Jadi setiap satu sudut ni 108 darjah. Okey, jadi bagaimana kita nak kira? Okey, jadi salah satunya ialah mungkin kita potong dia daripada satu garis satu, kita tag dengan satu lagi. Jadi segitiga ini adalah sebab kita dah ada 5 5, kita gunakan formula AB sin C saja. Tu 5 5 tu lah untuk nilai A dan B. C ialah sudut di tengah ni. Okey, jadi luas L sama dengan 1/2 darab 5 darab 5 darab sin 108. Dapat 11.888. Okey, 11.888 sentimeter kuasa 2. Okey, jadi kita juga potong di sini. Boleh potong sini ataupun sini ya. Kita potong sini. Jadi yang gambar rajah ini juga adalah 11.888. So, adakah yang ini juga mempunyai luas yang sama? Okey, cikgu tak pasti. Cikgu tak tahu, oh, boleh berkata bahasa lain, cikgu tak tahu pun sama ke tak sama ya. Sebab ini gambar rajah sama dengan sini, tapi gambar rajah ini gambar rajah lain. Okey, jadi macam mana? Kita terpaksalah selesaikan dulu segitiga ni. Kalau di sini 108, nilai 2 ni, 2 sisi ni sebab sama, jadi sudut kedua-dua ni mesti sama. Jadi kita tahu nilai sudut itu ialah 180 tolak 108 dan bahagi 2. Kita dapat 36 setiap satu. Okey, jadi kalau kita tahu sini 36, jadi sudut di sini dua belah ini adalah 108 tolak 36, itu 72. Jadi sudut ini 72, yang ini juga 72. Jadi sudut di depan itu, kalau kita perlulah, cikgu pun tak pasti kita perlu ke tak perlu, kan? Tolak 72 darab 2. Jadi itu 36 di sini. Sini 36 darjah sahaja. Jadi cukup tak? Kita tak cukup lagi, kita perlukan dua sisi. Jadi kita nak cari sisi yang mana? Contohnya cikgu carilah sisi AB ni. Okey? Kalau cikgu dah tahu panjang ni dengan panjang ini, cikgu boleh kira lah menggunakan 1/2 AB sin C. Jadi cikgu akan gunakan panjang AB ni, nak tahu AB ni cikgu gunakan daripada segitiga ABC yang cikgu label ni. Iaitu 108. Okey, kita gunakan formula cos, iaitu A kuasa 2 sama dengan B kuasa 2 tambah C kuasa 2 tolak 2BC cos A. Jadi ini panjang AC kuasa 2 sama dengan 5 kuasa 2 tambah 5 kuasa 2 tolak 2 darab 5 darab 5 darab cos 108. Jadi 5 kuasa 2 tambah 5 kuasa 2 tolak 2 darab 5 darab 5 darab cos 108, iaitu 65.45. dan punca kuasa 2 bagi nilai tersebut, iaitu okay, panjang AC ialah 8.09 cm. Jadi bila kita tahu panjang ni 8.09 untuk segitiga yang ini, iaitu ABD,
Jadi untuk ABD ialah 1.2, 5 dan 8.09. Darab 5, darab 8.09 dan darab sin 72. Okey, sebab kita perlukan dua sisi AD dan AB dan sudut yang berada di tengah. Jadi 1/2 darab 5 darab 8.09 darab sin 72. Iaitu kita sama 19.235. 19.235 sentimeter kuasa 2. Memang nampak besar sikitlah. Okey. Jadi luas keseluruhan ialah 11.888 darab 2 kerana yang atas dengan bawah ni sama segitiga yang sama dan tambah lagi dengan 19.235. Iaitu 43.011. Okey, 43.011. Jadi kalau tengok jawapan belakang, dia kata 43.012. Okey, tapi cikgu stick pada jawapan cikgu lah. Mungkin disebabkan cikgu menggunakan beberapa desimal yang tak sama seperti yang digunakan oleh penulis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seterusnya, kita pergi kepada soalan nombor 3 daripada latihan intensif 9.3. Okey, soalannya, Meling ingin menyediakan kad ucapan berbentuk segitiga. Luas kad itu ialah 30 cm. Okey, luasnya 30 cm kuasa 2. Dan dua panjang sisinya 8 cm dan 11 cm. 8 cm dan 11 cm. Cari ukuran panjang yang mungkin bagi sisi yang ketiga. Cari ukuran panjang yang mungkin bagi sisi yang ketiga. Jadi dia tak beritahu sudut, dia beritahu luas saja. Jadi cikgu terpaksalah main tembak je. Okey, tembak je maknanya kita ukur 11 contohnya. 11. 11 itu daripada sini. Okey, jadi sebenarnya ni bukan 11 cm eh. Cikgu saja konon-konon je supaya gambar rajah tu besar sikit. 11 cm. Kemudian cikgu nak pergi ke mana? 8 cm tu. Katalah cikgu buat sengit sikit je macam tu. Sebab kita tak pasti eh besar mana dia punya tu ke arah mana. Tapi yang pentingnya ni 8 cm. Okey? Jadi yang sisi lagi satu lagi ni kita kena tahu mungkin macam ni, mungkin ke macam ni kan, okay? Jadi dia punya tu tak berapa pastilah, okay? Apa yang pentingnya kita akan menggunakan sudut di sini, kita akan dapatkan sudut di sinilah. Kenapa kita akan dapat sudut di sini? Kerana formula dia adalah 1/2 AB sin C. Jadi bila kita gunakan 1/2 darab 8 darab 11 darab sin theta sama dengan 30, kita akan dapat sudut dulu. Lepas tu baru kita boleh kira panjang yang hadapan ini. Okay? Alright. Jadi kita kata 1/2. Jadi 1/2 darab 8 darab 11 darab sin theta sama dengan 30. Okay. Jadi yang ini kita dapat berapa? 4. Jadi 44 lah. 44 sin theta sama dengan 30. 44 sin theta sama dengan 30. Jadi sin theta sama dengan 30/44. Jadi nilai theta sama dengan shift sign ya. Cikgu tekan dulu 30/44. Okey, untuk selamat, kerana ada beberapa kali cikgu sendiri pun kalkulator tak faham dengan instruction yang dia bagi. Jadi
Untuk selamat, tekan nombor atau tekan shift sign. Shift sign. Kita dapat sudutnya ialah 42.98. Okey, jadi 42.9859. 9859 darjah. Okey. Jadi belum habis lagi. Yang ini kamu kena tahu bahawa kemungkinan besar kita boleh berlaku sudut itu berlaku pada ada dua sudut yang mungkin. Okey, kenapa dua sudut yang mungkin? Kamu, dalam konteks kamu ni tentang 4 ni mungkin tak belajar lagi trigonometri itu, kita boleh dapat sudut dengan nilai yang sama 30.44 ni, dan kita boleh masukkan sudut ini dua nilai. Okey, jadi pertamanya okey 30.44 ni apa? Kita boleh tekan kalkulator. Bila kita tekan kalkulator 30 bagi 44 tu, kalau kita tukarkan pada perpuluhan, yang ini adalah 0.6 6818 6818 dan seterusnya 1818. Okey, dan seterusnya. Okey. Jadi kalau kita tekan kalkulator, tekan sin 42. Ah, ni dia. Tekan sin 42.9859, kita dapat nombor tu semula, nombor ni balik. Tapi ada tak mungkin kita tekan nombor lain, sudut yang lain, kita boleh dapat dia? Okey? Jadi itu yang cikgu nak tunjukkan, iaitu memang benda tu akan berlaku. Okey, jadi akan berlaku. Jadi maksudnya cikgu akan kena ajar kamu sedikit ilmu trigonometri, iaitu dalam satu bulatan sudut 360 darjah tu terbahagi kepada 4 bahagian. Okey? Jadi di sini bahagian sudut sini ASTC dipanggil. Jadi kamu kena tahu bahawa dalam sukuan pertama yang berada sudut di antara 0 hingga 90, semua sudutnya bernilai positif. Maksud cikgu, kamu tekan contoh 30 lah. Tangent 30. Kamu dapat 0.57. Tapi bukan sibuk dengan nombor. Cikgu nak kamu tengok bahawa nilai dia positif. Kalau cos 30, nombor lain tapi positif. Kalau sin 30, nilai lain tapi positif. Tetapi bila kita pergi pada sudut di antara 90 hingga 180, contoh sudutnya 100 darjah. Okey? Jadi 100 darjah, contohnya kalau kamu tekan sin 100 darjah. Bukan suruh tengok nombor, tengok dia positif ke negatif. Kamu nampak dia kaget, jangan cuba tau, cuba. Kamu nampak nilainya positif. Tetapi bila cos 100, kamu dapat nilainya negatif. Dan bila kamu tekan tangent 100, kamu akan dapat nilainya negatif juga. Okey, apa pentingnya? Jadi bila kita tahu bila nilai ini ada macam ni nilainya. Okey, cikgu nak kata apa perkataan yang cikgu tak jumpa sekarang ni. Sebab ni unscripted punya cerita. Okey, jadi sekarang ni bila kita nak nombor ni, nak masukkan apa kat sini supaya dapat nombor ni. Okey, dalam kes ini sebab ini ialah yang kita kata sign positif. Jadi sign positif adalah ada pada 1 dan 2. Jadi nak tahu adik-beradik dia dekat 2 tu macam mana? Ha, itu iaitu 180 tolak theta. Ha, 180 tolak theta tu maksudnya theta kita 42. Jadi untuk tahu yang tu, ini cerita pendek je, maknanya kamu kena pergi tingkatan 5 punya trigonometri, sama ada max, model max ataupun at max, kamu akan belajar lagi lebih detail tentang cerita ni. Okey? Jadi untuk tahu satu lagi sudut yang akan memberikan nilai yang sama ni, kamu tekan kalkulator 180 tolak nilai ni. 42.9859, iaitu 137. 137 darjah, oops, point 0141 darjah. Jadi kita dapat
dia mungkin besar ni mungkin juga 137 90 okay, macam ni bukan macam tu. Jadi 8 kat sini lah. Di sini 8. Jadi satu ni kalau ni 42, lukisan kedua maksudnya dia berkedah ke macam ni. Okey, ni 11, yang ni 8 cm. Ni sambung. Ni luas dia 30. Ni yang ni kita buang lah kita tadi kan. Jadi ni luas ni pun 30 cm kuasa 2. Jadi dia ada di dua tempat di situ. Okey. Okay, jadi mungkin juga cikgu termis dengan kamu punya knowledge sekarang ni eh? Jadi ni mungkin cerita yang cerita ambiguity sebenarnya. Dia boleh berlaku macam tu. Tapi dia lebih senang, cikgu ceritakan tentang cerita ni. Okay, jadi bila ada dua macam ni, panjang tu mungkin, ini pendek, pendek je. Ni lebih panjang. Sebab ni sudut dia ni 137. Alright, jadi untuk menjawab soalan kita ni, kita dah tahu sudut ni, nak tahu panjang satu sisi lagi tu, contohnya sini lah AB, yang ni pun AB juga. Okey, ataupun ni CD lah. CD. Okey. Jadi yang pertama ini panjang AB tu berapa? Kita masukkan saja panjang, sebab dia nak panjang kita masukkan menggunakan formula cos. Jadi kita dah dapat ini, kita gunakan formula cos untuk mencari panjang AB. Okey, jadi kita kata AB kuasa 2 sama dengan 8 kuasa 2 tambah 11 kuasa 2 tolak 2 darab 8 darab 11 darab cos. Sudut ni sekarang 42 darjah. 42.9859. Jadi 8 kuasa 2 tambah 11 kuasa 2 tolak 2 darab 8 darab 11 darab cos 42.9859. Dan kamu cari punca kuasa 2, dan punca kuasa 2 bagi nilai tersebut iaitu nilainya 56.2522, iaitu jawapan untuk AB ni 7.5 cm. So kalau yang ini, kalau ini kan dia walaupun dia sudut kecil tapi dia gemuk, ni dia kurus. Okey, jadi ni panjang sikit lah. Jadi untuk panjang CD, iaitu segitiga yang kedua panjang sini, iaitu masih lagi kita masukkan sama 8 kuasa 2 tambah 11 kuasa 2 tolak 2 darab 8 darab 11 darab cos 137.0141. Okey, jadi kalau kamu nampak ni, kalau kalau tekan sin memang dia akan memberikan jawapan yang sama untuk kedua-dua sudut ni. Tapi bila dah jadi cos, nilai dia dah jadi lain eh. Jadi yang ini kita kata 8 kuasa 2 tambah 11 kuasa 2 tolak 2 darab 8 darab 11 darab cos 137.0141, iaitu 313.74. Jadi tapi itu ialah nilai bagi CD kuasa 2. Kalau nilai CD ialah punca kuasa 2 bagi nilai tersebut, iaitu 17.71. Kalau kita bundarkan, okey, daripada 3.40 cm. Panjang CD. Okey, panjang yang pertama mungkin 7.5, yang kedua mungkin. Jadi dengan segitiga tersebut, luas kedua-duanya adalah sama, 30 cm. Okey, itu saja untuk kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dah berada pada soalan nombor 4 untuk latihan intensif 9.3. Kata panjang sisi sebuah segitiga ialah 3x cm, x tolak 1 cm dan 3x tambah 1 cm. Diberi bahawa perimeter segitiga itu ialah 63 cm, hitung luas dalam sentimeter kuasa 2 segitiga tersebut. Okey, pertama cikgu
kita memanglah tak tahu. Okey? Segitiga tu macam mana bentuk dia? Sudut pun tak, kalau sudut tak tahu memang kita susah sikit nak lukislah. Tapi macam mana pun cikgu lukis saja, banyak panduan. Panjang sisi kat sini, satu lagi sisi macam ini, satu lagi macam ini. Ha, itu untuk gambaran saja. Tapi mungkin bukan macam tu gambaran saja. Okey, yang panjang sekali kita labelkan sebagai 3x tambah 1. Yang kedua panjang kita labelkan sebagai 3x. Mungkin tidaklah ni. Okey, mungkin tidak tidak panjang sekali lah. Okey, jadi x tolak 1. Cikgu pun tak tahu nak label kat mana eh. Okey, diberi parameter. Jadi kita menggunakan membuat persamaan parameter dan kita selesaikan dapatkan nilai x dan kemudian kita boleh ukur ataupun mengira luas. Okey, berdasarkan maklumat dia kata perimeter adalah 63 cm. Jadi kita kata x tolak 1 tambah 3x tambah 3x tambah 1 sama dengan 63. Okey, semua unit sentimeter. Okey. Okay, kita selesaikan 1 3 dapat 7. Ini 1 dengan 1 ni akan dapat kosong, jadi 63. Jadi kita dapatlah nilai x iaitu 63 bahagi 7 iaitu 9 cm. Okey. Jadi kalau ni kita labelkanlah. Yang ini 8 cm sebab 9 tolak 1. Yang ini dapat 27. Okey. Jauh sangat eh. Lepas tu 9 27 28 dekat sini eh. Okey, faham kena problem tu? 3 darab 9 tambah 1 28. Jadi ini pendek je lah. Okay. Tapi bagaimana pun kita maintain gambar dia lah untuk kita, sebab kita nak kira luas tersebut, kita boleh guna formula apa? Okay, cikgu akan gunakan formula Heron's formula ni. Kenapa? Sebab kita ada ketiga-tiga sisi. Bila ada ketiga-tiga sisi, kita boleh gunakan. Pertama kita cari nilai S dahulu. S panjang ketiga-tiga ni iaitu 8 tambah 28 tambah 27 bahagi 2. Dapat berapa ni semua? Jadi 36 tambah 27 iaitu 63. Aish, Masya Allah. Okey, tak perasan. Parameter dah bagi kan tadi kan? 63 bahagi 2. Dia bagi 2. Kita dapat 31.5. Okey, jadi untuk luas lah punca kuasa 2 bagi 31.5 ni darab dengan 31.5 pertama tolak 8. Okey, jadi yang itu yang S tolak A tu kan. Okey, jadi 31.5 tolak 8 kita dapat 23.5. 23.5. Boleh tak darab terus? Okey, cikgu tak galakkan, baik kamu tulis sikit-sikit sebab nanti bila exam kamu lah, kadang-kadang kamu check balik. Kadang-kadang kamu tak ada apa kamu tulis pun, nanti kamu akan buat careless mistake. Okay, jadi tadi kamu kira macam lain, nanti bila kamu check balik, macam lain lah kamu fikir. Apa ni, memang kamu pun sendiri tak faham. Jadi baik kamu tulis sikit sebanyak lah. Kita tak catat lah, tak tulis lah. 31.5 tolak 8, 31.5 tolak 27. Nah, itu kita boleh selamat sikit eh. 31.5 tolak 27, kita dapat 4.5. Seterusnya 31.5 tolak apa yang kita dah tolak lah. Okey, 27 dah tolak, kita nak tolak 28 pula, iaitu 3.5. Okey, jadi sekali lagi untuk selamat, kamu tekan calculator dalam ni dulu. Jangan tekan punca kuasa tu, nanti dia kamu tak memberikan arahan yang secukupnya kepada calculator. Calculator pun korang, dia tak faham, jadi dia tolong kira benda lain. Okey, jadi 31.5 darab dengan 23.5 darab dengan 4.5 darab dengan 3.5. Jadi cikgu dapat 11.65. Oh, bukan 11, tapi 11,658.9375. Dan kita tekan terus kepada punca kuasa 2 bagi nilai tersebut, iaitu 107. Okey, jadi luasnya 107.976 lah kalau kita bundarkan pada 3 tempat perpuluhan. Kalau kamu nak banyak lagi pun tak apa.
sentimeter kuasa 2. Itu sahaja soalan aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung lagi dengan soalan nombor 5. Pojah memagar sebidang tanah berbentuk seperti dalam rajah di sebelah. Diberi BD sama dengan 5 meter. BD 5 meter, kita labelkan. BC 7 meter. BC, mana BC? BC 7 meter. CD 8 meter. CD 8 meter. Dan AE sama dengan 12 meter. AE 12 meter. BDE, BDE, okay, BDE. Dan ADC, ADC adalah garis lurus. Hitung luas tanah yang dipagari oleh poja. Jadi, kita tengok maklumat apa yang ada kita untuk kita mengira luas ni. Okay, walaupun soalan tu nampak ringkas, tapi banyak kerja sebenarnya. Sebab kita nak gunakan 1/2 AB sin C, kita kena ada dua sisi yang yang of course dalam segitiga mesti bersebelahan, okay, dan sudut di tengah ni di antara dua sisi tu. Ataupun kalau kita gunakan Heron formula, kita mesti ada ketiga-tiga sisi. Dalam kes ni memang boleh dah. BDC kita dah boleh kira. Okey. Tapi sebab dia sekali lurus, kenapa tak kira sekaligus je? Kalau kira sekaligus tu, awak tak. Cikgu nak kira BDC dan kira BAE. Okey. Ni kita tengoklah apa yang ada. Jadi dengan BDC dulu, bukan BCD dulu. Cikgu boleh dah kira menggunakan formula Herons, eh. Jadi luasnya ataupun kita kira S dulu, semi perimeter lah 5 tambah 7 tambah 8 bahagi 2, 12, 20, jadi dapat 10. Jadi luas sama dengan punca kuasa 2 bagi 10 darab dengan 10 tolak 7 dapat 3, 10 darab 8 dapat 2 dan 10 tolak 5 dapat 5. Jadi 10 darab 3 darab 2 darab 5. Dan punca kuasa 2 bagi nilai tersebut ialah 17.32. 3 tempat bulan lah. Tambah 1 kat belakang tu. Kosong tapi belakang tu ada 5. Ini sentimeter kuasa 2. Itu segitiga tu. Kemudian cikgu nak kira BAE. Kalau tak ada nilai-nilai tu, cikgu kena cari dululah. Okey, jadi cikgu nak cari apa ni? Apa? Kita dah tahu 5 ni je. 5 maknanya kita perlu tahu AE juga. Sorry. Kita perlu tahu EB. Sebab cikgu nak gunakan formula 1/2 AB sin C. Jadi kita dah tahu sudut 40 darjah di sini. Kalau cikgu dapat BD ni, DE ataupun BE, dan cikgu bolehlah nak mengira seluruh kawasan BAE tu. Okey. Tapi dekat segitiga BAE ni tak cukup maklumat. Jadi kita terpaksa pinjam dapatkan sudut di sini. Okey, jadi kita kira sudut, nak kira sudut BDC. Okey, macam mana? Kita akan gunakan formula cos. Tapi bukan yang ini, yang kita akan twist sikit jadikan subjek dia sebagai cos A. Iaitu negatif 2BC cos A, cikgu bawa ke kiri, dapat 2BC cos A sama dengan B kuasa 2 tambah C kuasa 2 tolak A kuasa 2. Jadi nilai 2BC ni bawa ke bawah sini, 2BC. Okay? Dia tak jadi negatif, eh? Cikgu baru ajar nak cikgu tadi, dia tersalah. Diingatkan kalau darab, pergi bahagi tu, kalau positif jadi negatif, jadi dia positif tak. Okay? Jadi ini tetap jadi positif, eh. Okey, jadi nak tahu sudut itu, sudut, kalau sudut kita nak ni, jadi 7 tu yang akan jadi nilai
A. Itu cara nak gunakan dia. Okay, jadi kita kata cos sudut BDC ataupun cos A. Tapi kita letak sini cos sudut BDC adalah sama dengan B dengan C tu 5 dan 8. 5 kuasa 2 tambah 8 kuasa 2 tolak 2 darab 5 darab 8 darab cos. Oops. Tengarut dah. Okay. Tolak A kuasa 2 tolak 7 kuasa 2 per 2 darab B darab C. Macam tu. Okey, dalam kes ni cikgu percaya nombor-nombor tu nombor bulat je, senang terkira atas ke bawah dan bahagikan atas bagi bawah. 5 kuasa 2 tambah 8 kuasa 2 tolak 7 kuasa 2 dapat 40. Kita bahagi dengan 2 dan ni dapat 80. 2 5 ni 40 dapat maknanya 0.5. Jadi lepas tu shift cos. Kamu tekan shift cos lah. Okey, jadi sudut BDC shift cos ataupun kamu tekan dulu 0.5 tu ataupun 40/80, lepas tu boleh tekan shift cos. Okey, jadi sudutnya 60 darjah. Jadi kalau dekat sini 60 darjah, dekat depan ni pun 60 darjah. Okey. Jadi kalau depan tu 60 darjah, dekat sini pun kita boleh tahulah 180 tolak 60 tolak ni dah akan dapat 80 darjah. Cikgu nak ni panjang ini ni. Jadi ni berhadapan dengan sini eh. Jadi dah dapat yang itu, bila dah dapat yang itu kita boleh padam ni dulu. Jadi kita kata kita gunakan formula sin pula eh. Formula sin iaitu A per sin A sama dengan B per sin B. A per sin A sama dengan B per sin B. Jadi kita kata DE sebab ni sudut 80 ni kepada ni saja. Okey, jadi kita kata panjang DE per sin 80 sama dengan 60 dengan 12 ni. Okey, jadi 12 dululah sebab ni panjang. Sebelah ni pun mesti panjang dulu. Per sin 60. Jadi untuk cari panjang DE tu sin 80 ni kau pindah sini. Cikgu pindah terus eh. Cikgu dah darab 8 sin 80. Jangan tertinggal sin tu. Kalau tertinggal jadi salah lah. Okay, jadi 12 bahagi sin 60 darab dengan sin 80. Terus dapat jawapan dia iaitu 13.645. 13.64. Lepas 5 tu ada 8, jadi 646 cm. Okey, jadi luas untuk ABE, luas ABE ialah 1/2 AB sin C. Cikgu gunakan 12 dengan 40 darjah ni dengan panjang BE. Okey, jadi 1/2 darab AB, AB A itulah panjang AE, 2 sisi, satu sisi sini, satu sisi sana eh. ABE ialah 12 darab dengan sini, panjang ni semua sekali ialah ni 13 tambah 5, 13 ni bawah sini dan 5 lagi sini. Jadi dapat 18.64 darab sin 40 darjah. Jadi 1/2 darab 12 darab 18.64 darab sin 40. Kita dapat 71. Ini besar sikit. 71.889 cm kuasa 2. Okey, jadi seluruh rajah. Jadi untuk ni kita kata A, B, C, D, E adalah 17.321 tambah dengan 71.889. 17.321 tambah 71.889 iaitu
aku dapat 89.21 cm kuasa 2. Check dulu. Okey. Dia bagi jawapan dia 89.233. Cikgu dia bagi sebagai okey. Walaupun ni 3 resimal tapi dah hilang resimal ketiga tu bila campur kan. Ada sedikit keladian daripada jawapan yang diberikan dalam buku teks. Alright. Okey. Anyway, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dah berada pada soalan yang terakhir daripada latihan intensif 9.3. Kita bacakan soalannya. Dia kata, radian di sebelah menunjukkan sebuah rak perhiasan dinding berbentuk segi 3 EFG. Okey, dia ada garis-garisan sikit. Garisan CD. Okey, tapi tak penting lah garisan. Tak ada garisan. Diberi FG sama dengan 15 cm. FG 15 cm. EG sama dengan 16. EG 16 cm. Dan EF sama dengan 17 cm. EF 17 cm. Okey, apa soalannya? Cari tinggi rak perhiasan dinding itu. Tinggi. Tinggi tu yang inilah daripada puncak tu secara lurus ke sini. Okey, masalahnya kalau biasa tu dibagi dalam contohnya dalam segitiga, kalau segitiga tu apa panjang sisi dua belah tu sama dan kita boleh belah dua dan terbagi dua lah ni. Tapi ini tak. Ini sebab sisi dua ni tak sama panjang. Jadi bila kita buat garisan tu, dia tak terbelah dua. Okey? Jadi apa yang kita boleh buat di sini? Kita kira luas dulu dan kemudian kita gunakan 1/2 darab tapak darab tinggi. Sekali lagi, luas kita gunakan mula-mula sekarang ni. Kita sebabkan maklumat tu sisi semua, kita gunakan Heron formula untuk cari luas. Dan kemudian kita mencari gunakan formula luas segitiga yang kita belajar darjah 5 dulu atau darjah 4 kot, darjah 5 atau darjah 3. 1/2 darab tapak darab tinggi. Okay, bagi kita tunjukkan. Okay, jadi nak cari luas untuk yang ini, kita gunakan Heron formula. Kita carikan nilai S dahulu. So nilai S dah campurkan semua sisi, 17 cm, 17 tambah 16 tambah 15 cm bahagi 2. Okey, dapat 32 bahagi 2 dapat 16 cm. Jadi luas adalah sama dengan punca kuasa 2 bagi 16, iaitu nilai S, dan kemudian 16 tolak 15 dapat 1, 16 tolak 16. Baik. Oh, silap kira ke? Oh, bagi 2 ni bukan 16 ya. Okey. Purata dia 16, kena bagi 3 lah, tapi ni bahagi 2. Okey. Jadi 17 tambah 16 tambah 15. Okey, 17 tambah 16 tambah 15. Okey. Dan bahagi 2. Baru dapat 24. Okey, bila dapat 24, boleh luas sama dengan punca kuasa 2 bagi S 24, kemudian 24 tolak 15 dapat 9, 24 tolak 16 dapat 8, dan 24 tolak 17 dapat 7. Okey, jadi 24 darab 9 darab 8 darab 7 dapat berapa ni? 12,096 eh? Jadi, tapi itu bukan berluas lagi. Jadi tekan punca kuasa 2 bagi nilai tersebut, kita akan dapat 109.00, lebih banyak sikit resimal kali ni, 9818 cm kuasa 2. Okey, jadi kemudian untuk tahu tinggi hal ini, tinggi tiga ni kita gunakan formula 1/2 darab tapak darab tinggi. Jadi kita kata 1/2 darab tapak, tapak ni 15 cm ni, darab T, tinggi tak tahulah, dan luasnya ikut formula apa pun kita dapat yang ni. Okey, kalau kau guna formula tu pun dapat ni jugalah. Tapi nak cari sudut pula. Ok,
Okey, jadi 109.9818. Jadi yang ni T ni dah 109.9818. Okey, dah habis. Darab terbalik nombor-nombor ni. Darab 1/2 ataupun 2/1 dan darab dengan 1/15 ataupun bahagi 15 lah. Sama je cerita dia. Dalam kes ini 109.9818 darab 2 darab 1/15 iaitu 14.6 panjang 66 tak boleh berapa desimal 4 desimal ni 3 desimal baru ambil semualah 24 sentimeter. Okey, jawapan tu tepat seperti dia berikan di belakang buku teks sampai sini sajalah. Okay, cuba bagi dia sebab sampai 5/40. Okey, jadi cikgu harapkan kamu boleh faham dengan dalam kerja yang diberikan di sini untuk memahirkan, untuk garanti kamu insya-Allah boleh dapat 10 markah penuh daripada soalan peperiksaan. Cikgu doakan terbaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.